Tes. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bersyukur kita terhadap Allah Subhanahu taala pada hari ini dapat kita berkumpul lagi dalam perkongsian ilmu, dalam kita memahami kalamullah taala Al-Quran Karim. InsyaAllah pada hari ini kita akan membahas ayat selepas ayat 13, iaitu ayat 14 surah Al-Baqarah muka surat 3. Baik, tuan-tuan perempuan dirahmati Allah SWT sekalian yang melihat live ini, tuan-tuan perempuan boleh membuka Al-Quran, sama ada membuka Al-Quran secara buku ataupun di dalam telefon bimbit, insyaAllah telefon pintar tuan-tuan masing-masing. Baik, insyaAllah. Jadi hari ini saya mendoakan semua tuan-tuan dan perempuan semua dirahmati Allah SWT, sentiasa dipermudahkan segala urusan, diperkenankan segala hajat, dikabulkan segala keinginan, sentiasa dimurahkan rezeki daripada sekecil-kecil rezeki di muka bumi ini sehinggalah kebesar-besarnya nikmat di muka bumi ini. InsyaAllah akan sentiasa dijaga, dilindungi oleh Allah SWT dari segala apa-apa bala bencana, terutama sekali pada musim Covid ini. InsyaAllah kita semua terjaga, insyaAllah. Baik, tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah SWT sekalian, jadi kita akan mulakan kelas kita pada hari ini insyaAllah dengan umul kitab Al-Fatihah, kemudian doa suruh belajar, dan kemudian kita akan membahas mengenai ayat 14 surah Al-Baqarah muka surat 3 insyaAllah. Kajian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Abu Yahbi Asmi wa Harun wa ila masyayikhina wa li auladina wa li awliyaina warhamna. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Amma alhamdulillahirabbil alamin. Baik, insyaAllah. Jadi seperti mana yang saya telah maklumkan tadi, ayat 14 surah Al-Baqarah muka surat 3. Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah SWT sekalian, berada di rumah atau masih berada di pejabat atau dalam perjalanan pulang ke rumah dalam kereta yang menonton live ini, bolehlah kalau di samping tuan-tuan perempuan atau di rak buku ataupun ada Al-Quran, dipersilakanlah untuk buka muka surat 3. Kita melihat pada ayat yang ke-14 surah Al-Baqarah. Bagi dalam kereta, kalau agak kesulitan ingin membuka Al-Quran, boleh saja buka di telefon pintar tuan-tuan dan perempuan, insyaAllah. Baik, alhamdulillah. Okay, jadi hari ini adalah petang ini mengenai pembahasan ayat 14. Bismillah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, surah Al-Baqarah ayat 14 muka surat 3. InsyaAllah saya harap tuan-tuan perempuan semua ada bersedia. Kita akan mulakan pembahasan kita pada hari ini. Baik, untuk awal ini izinkan saya untuk membaca dahulu ayat 14 surah Al-Baqarah. Saya akan baca sebanyak 3 kali.
tuan-tuan dan puan-puan boleh perhatikan, boleh memperdengarkan, teliti dalam segi pendengaran dan juga melihat ayat Quran. Sama tuan-tuan puan-puan kalau masih memegang Quran, boleh melihat pada akuan tuan-tuan dan puan-puan. Seandainya tuan-tuan puan-puan ada kesulitan dalam ingin membuka Quran, mungkin dalam kereta ke, perjalanan balik, tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat saja di live ini, insya-Allah. Kami dah menyediakan ayat Quran di sini, insya-Allah memudahkan tuan-tuan dan puan-puan. Baik, izinkan saya membaca dahulu, insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. Sadaqallahul azim. Baik, izinkan saya membaca kali kedua. Baik, dipersilakan. Diharapkan tuan-tuan dan puan-puan dapat mendengar secara teliti, melihat ayat Quran itu, dan kita jadi lepas saya baca Quran, kita akan membahaskan satu persatu ayat tajwid, insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. Sadaqallahul azim. Baik, izinkan saya baca untuk kali terakhir sebelum kita membahas satu persatu hukum tajwid, insya-Allah. Baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. Sadaqallahul azim. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Jadi saya akan membahaskan satu persatu secara ringkas, secara mudah mengenai hukum tajwid ini, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lihat pada kalimat yang pertama, iaitu wa idza. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Wa idza. Di sini cara membacanya, pada huruf selepas huruf zal ada kehadiran, ada kewujudan alif tanpa baris. Di situ namanya, di situ dipanggil sebagai alif mad. Alif mad atau alif mad yang termasuk dalam hukum mad asli. Itu namanya alif mad asli. Bagaimana bacaan dia? Harus dibaca sebanyak 2 harakat. Jadi panjang dia, kadar bacaan panjang dia ada 2 harakat. Bagaimana tuan-tuan puan-puan? Jadi bacaan dia wa idza, 2 harakat. Jadi harus panjang. Wa tidak ada apa-apa hukum, hamzah yang berbaris bawah tidak ada apa-apa hukum. Manakala huruf zal disebabkan ada kehadiran alif mad asli, harus baca dengan kadar bacaan 2 harakat. Baik. Silakan saya baca sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza. Baik, itu adalah yang pertama. Kemudian di kalimat yang kedua pula selepas wa idza adalah kalimat laku. Laku. Laku, hukum yang dapat dilihat di sini adalah huruf waw.
Huruf waw di sini dipanggil sebagai huruf waw mad asli. Seperti mana kita tahu, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, huruf mad asli terbahagi pada 3. Huruf alif, huruf waw dan huruf ya. Jadi di sini huruf waw di sini dipanggil sebagai huruf waw mad asli. Bacaan dia sama saja seperti alif mad asli. Kadar panjang bacaan dia adalah sebanyak 2 harakat juga. Jadi bacaannya bagaimana tuan-tuan puan? Laku. 2 harakat. Akan tetapi bagaimana pula sebelah huruf waw ini? Sebelah huruf waw itu terdapat kehadiran huruf alif. Akan tetapi di atasnya ada bulat. Bulat di atas seperti donat itu tuan-tuan puan menunjukkan itu adalah alif ziyadah. Seperti mana yang telah saya terangkan semalam, alif ziyadah itu bermaksud tambahan. Tidak ada apa-apa hukum tajwid situ. Setakat alif yang ditambah. Ziyadah tu bahasa Arab, bahasa Melayu dia adalah tambah. Alif yang ditambah. Jadi tidak perlu dipanjangkan. Di bacaan laku itu panjangnya hanya 2 harakat saja. Jadi bagaimana tuan-tuan puan bacaan dari awal kalimat pertama dan kalimat kedua? Jika saya baca bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Wa idza laku. Baik. Itu adalah bagi kalimat yang kedua. Kemudian kita berganjak ke kalimat ketiga, alladzina. Baik. Di sini tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kehadiran alif selepas alif ziyadah itu ada kehadiran alif dan di atasnya terdapat seperti huruf sad. Itu sebagai apa? Itu adalah hamzah wasal. Seandainya hamzah wasal pada huruf sebelumnya adalah huruf yang berbaris depan, bawah atau atas, itu harus diabaikan. Maka alif di situ ibaratnya tidak ada. Akan tetapi seandainya berada di awal kalimat dan sebelum tidak ada apa-apa huruf berbaris, akan ada cara bacaan tersendiri. Jadi di sini macam mana? Huruf qaf pada laku, huruf qaf pada kalimat laku ini harus dimasukkan ke dalam huruf lam yang bersabdu. Jadi bagaimana bacaannya? Lakulla. Akan tetapi kenapa tak perlu dibaca panjang laku ini sedangkan ada kehadiran huruf waw mad asli? Kerana kehadiran lam di sini. Jadi harus dimasukkan dalam huruf lam yang bersabdu. Jadi tidak perlu baca panjang. Kemudian kita berganjak ke huruf selepas huruf dal. Di situ terdapat kehadiran huruf ya. Huruf ya itu dipanggil sebagai huruf ya mad asli. Sama saja seperti alif mad asli juga waw mad asli. Bacaan dia harus dengan kadar panjang 2 harakat. Jadi bagaimana bacaan dia? Ladzina. Baik. Jadi jika saya membaca di awal kalimat pertama, bismillahirrahmanirrahim. Wa idza laqul ladzina. Jadi minta perhatiannya tuan-tuan puan, di sini tidak perlu dipanjangkan kerana kehadiran huruf lam yang bersabdu. Straight masuk saja. Terus masuk ke dalam huruf lam yang bersabdu. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanallah sekalian, kita berganjak ke kalimat yang keempat, iaitu amanu. Di situ dapat lihat huruf alif mad asli, kadar bacaan dia 2 harakat. Kemudian selepas huruf nun berbaris hadapan ada huruf waw. Seperti biasa itu adalah huruf waw mad asli, kadar panjang dia adalah 2 harakat. Selepas huruf waw itu terdapat huruf alif yang berbulat donat di atas, itu adalah huruf alif ziyadah, tidak perlu dipanjangkan, tidak ada apa-apa hukum. Jadi kadar bacaannya masih lagi 2 harakat pada huruf nun berbaris hadapan bertemu dengan huruf waw mad asli. Jadi bagaimana bacaan dia? Amanu. Izinkan saya untuk baca dari kalimat awal, kalimat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza laqul ladzina amanu. Jadi itu adalah bagi kalimat yang keempat. Kemudian kita berganjak ke kalimat yang ketiga, huruf qaf bersama dengan huruf alif tanpa baris. Itu adalah hukumnya adalah
Alif itu adalah alif mad asli. Jadi bacaan dia adalah 2 harakat sahaja. Jadi panjang dia. Jadi harus baca qa. Kemudian kita berganjak ke selepas huruf alif mad asli, iaitu huruf lam yang berbaris hadapan, dan selepas dia disatukan dengan huruf waw tanpa baris. Yang di atas itu bukan baris, itu adalah tanda bagi hukum mat, tanda panjang bagi hukum mat. Hukum mat apa tuan-tuan dan puan-puan? Itu adalah hukum mat jaiz munfasil. Apa tanda je? Di mana huruf mat bertemu dengan hamzah di dalam 2 kalimat yang berbeza. Qalu 1 kalimat dan hamzah di sini adalah 1 kalimat. Jadi kata bacaan dia adalah 2, 4 ataupun 6. Jadi bagaimana bacaan dia? Qalu. Sama ada kata bacaan dia, saya beri peringatan, saya mengingatkan semula, lu itu huruf hukum mad jaiz mufasil, kadar panjang dia adalah 2, 4 ataupun 6. Izinkan saya membaca di kalimat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza laqul ladzina amanu qalu. 4 harakat 2, 4 ataupun 6 bagi mad jaiz munfasil. Kemudian kita berganjak kepada kalimat yang ke 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kalimat yang ke-6. Kalimat yang ke-6 adalah hamzah bertemu dengan alif. Itu adalah alif mad asli. Kadar bacaan dia 2 harakat. Kemudian manna, nun yang bersabdu itu hukum dia adalah wajibul ghunnah, wajib dengung. Jadi manna, dia harus berdengung di hidung. Kemudian selepas huruf nun yang bersabdu itu ada kehadiran alif. Ada kehadiran alif yang di mana itu adalah alif mad asli. Berapa kadar bacaan panjang dia? 2 harakat. Diizinkan saya untuk membaca dari kalimat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Jadi itu adalah bagi kalimat yang ke-6. Kita berganjak kemudian ke kalimat yang ke-7. Wa idza, sama saja seperti yang di awal, huruf alif selepas huruf zal itu adalah hukum mad asli. Bacaan di kadar panjang dia 2 harakat. Kemudian kita berganjak ke kalimat yang ke-8. Khalau, alif di situ adalah alif ziyadah, tidak ada apa-apa hukum. Kemudian berganjak pula ke hukum ke kalimat yang ke-9, iaitu kalimat ila. Di situ terdapat kehadiran alif kecil yang di mana harus baca kadar panjang dia 2 harakat. Jadi bagian bacaan dia ila 2 harakat. Jadi izinkan saya untuk membaca dari kalimat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila. 2 harakat tuan-tuan dan puan-puan. Baik. Berganjak pula ke kalimat seterusnya. Syayatinihim. Di situ ada kehadiran 2 hukum mad asli. Yang pertama, kehadiran alif kecil selepas huruf ya. Kadar panjangnya adalah 2 harakat. Kemudian huruf ya selepas huruf ta yang berbaris bawah, kadar panjang juga 2 harakat. Jadi syayatinihim. Baik. Izinkan saya untuk baca dari kalimat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila syayatinihim. Baik. Itu adalah kalimat syayatinihim. Jadi 2 harakat, 2 harakat. Berganjak ke kalimat seterusnya. Qalu, sama saja di atas ini. Yang ni adalah alif di mana kadar panjang dia adalah 2 harakat. Kemudian
huruf mad, huruf waw ini huruf mad asli bertemu dengan huruf hamzah yang di sini dalam dua kalimat yang berbeza, hukum dia adalah mad jaiz munfasil. Kadar panjang dia sama ada kita baca 2 harakat, 4 harakat ataupun 6 harakat. Qalu. Baik, jika saya baca dari awal, bismillahirrahmanirrahim. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila syayatinihim qalu. Jadi ingat je tuan-tuan dan puan-puan, di sini hukumnya mad jaiz munfasil. Kadar panjang je sama ada 2 harakat, 4 harakat ataupun 6 harakat. Insya-Allah mudah untuk kita membaca Al-Quran dengan bertajwid seandainya kita tahu kadar panjang bagi setiap hukum. Berganjak kemudian ke kalimat seterusnya, inna. Di sini adalah nun bersabdu, hukumnya adalah wajibul ghunnah, harus berdengung. Wajib berdengung, bukan harus, wajib berdengung. Selepas itu adalah nun yang bertemu dengan alif. Alif apa? Alif mad asli. Hukum dia adalah 2 harakat. 2 harakat. Baik, 2 harakat. Jadi macam bacaan dia, inna. Berdengung ya tuan-tuan perempuan. Tuan-tuan perempuan bila rasakan hidung tuan-tuan perempuan bergegar, seandainya tuan-tuan perempuan hidung bergegar, maksudnya itulah dengungannya. Begitulah. Alright. Inna. Okey. Izinkan saya untuk membaca dari kalimat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna. Berganjak kemudian ke kalimat seterusnya. Ingat tuan-tuan puan, ini adalah wajibul ghunnah, wajib berdengung. Baik. Kemudian berganjak ke kalimat ma'akum, tidak ada apa-apa hukum tajwid di situ, bacaan seperti biasa. Kemudian dilihat di sini hukum mim mati bertemu hamzah. Ini termasuk dalam hukum tajwid mim mati. Hukum dia apa? Izhar syafawi. Mim mati bertemu hamzah, tidak ada apa-apa panjang, dengung ataupun kemasukan. Bacaannya jelas. Hizal syafawi itu adalah jelas. Jadi ma'akum innama, tidak ada apa-apa dengungan, tidak ada apa-apa perubahan dari segi tajwid. Cuma nama dia adalah izhar syafawi. Kemudian berganjak ke kalimat seterusnya, innama. Innama seperti biasa, dah saya maklumkan tadi, nun yang bersabdu hukum dia adalah wajibul ghunnah. Kemudian mim bertemu dengan alif tanpa baris, itu adalah alif mad asli, kadar panjang dia 2 harakat. Jadi innama. Jadi begitulah bacaan dia, harus berdengung ya tuan-tuan dan puan-puan, harus berdengung di sini. Baik, izinkan saya untuk baca di kalimat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama. Jadi itu adalah kalimat hukum tajwid bagi innama, wajibul ghunnah dan juga alif mad asli, kadar panjang je 2 harakat. Kita berganjak ke kalimat seterusnya, nahnu, tidak ada apa-apa hukum, bacaan biasa saja. Kita berikan mustahzi'un. Di sini akhirnya adalah hukum di hamzah bertemu huruf waw yang di akhir ya, sebelum nombor 14 itu. Hamzah berbaris hadapan bertemu dengan huruf waw, kemudian nun yang berbaris atas. Di sini hukumnya adalah hukum mad arid li sukun. Arid li sukun. Kenapa? Nun yang mati, nun ini dimatikan dan sebelumnya adalah huruf mad. Jadi kadar bacaan dia 4, 2, 4 ataupun 6. Jadi izinkan saya untuk membaca dari awal kalimat awal hingga kalimat akhir. Baik ya tuan-tuan puan, dipersilakan untuk fokus pada kalimat ini insya-Allah. Satu persatu kita akan lihat bacaan dia. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا
شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون صدق الله العظيم. Jadi tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, itulah pembahasan kita untuk hari ini. Ayat 14 surah Al-Baqarah muka surat 3. InsyaAllah hari ini pembahasan walaupun satu ayat, tapi dengan satu ayat inilah insyaAllah memberi banyak manfaat kita. Kenapa? Kerana kita mempelajari dari segi hukum tajwid. Kerana terlalu indah bagi mereka yang membaca, dan sambil itu mereka juga mentajwidkan bacaan mereka. Apalagi kemudian mereka mengkira, mereka melagukan, lagi Masya Allah, lagi indah, lebih indah daripada yang itu tadi. Maksudnya yang baca dengan bertajwid. Tapi untuk sekarang bagi tuan-tuan perempuan masih belum boleh berlagu lagi, cukup yakfi, kafi bagi kita, cukup bagi kita untuk membaca dengan bertajwid. Kerana itu dah cukup indah dan cukup mempersonakan, insya-Allah. Baik, tuan-tuan puan dirahmati Allah SWT sekalian, itu saja pada saya. InsyaAllah yang sedikit memberi banyak manfaat, yang sedikit juga memberi banyak kelebihan pada kita, insyaAllah pada hari kemudian. Jangan lupa untuk menyebarkan mengenai pembacaan Al-Quran dengan secara bertajwid. InsyaAllah dia akan memperbaikkan setiap bacaan kita, dan juga perbaikan bacaan mereka semua yang berada di luar sana, insyaAllah. Itu saja daripada saya. Jangan lupa untuk like, subscribe and share, dan sebarkan insyaAllah ilmu Al-Quran ini, insyaAllah walaupun sedikit, tapi dengan sebaran kita dan mereka mengamalkan, insyaAllah pahala kita akan mengalir berterusan hingga ke hari kiamat nanti. Baik, itu saja daripada saya. Kita tutup live kita pada hari ini dengan tasbih kifarah dan surah As. Saya mendoakan tuan-tuan dan puan-puan semua sentiasa dalam rahmat Allah Subhanahu Taala, diberikan lindungan daripada segala bala bencana, lagi-lagi musim sekarang, musim yang COVID-19, insya-Allah dilindungi, insya-Allah dijauhkan, amin ya rabbal alamin. Diberikan segala kenikmatan di syurga dan di akhirat, sentiasa diberikan panduan untuk menjadi insan yang lebih baik daripada semalam, dan makin lebih baik pada untuk hari datang, insya-Allah. Itu saya pada saya. Ditutup dengan tasbih kifarah dan surah Al-As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.